dalam kelas tuition kelas malam tersebut, saya pun minta semua pelajar bangun. Jom lain negaraku, negaraku, tanah tumpahnya darahku. Baik, my brothers and sisters, baru-baru ni di sekolah anak saya, mereka membuka satu peluang lah, tawaran sesiapa yang ingin, pada ibu bapa yang ingin mengajar apa saja subjek untuk kelas malam lah. Jadi saya tiba-tiba saya terfikir, saya minat sejarah. Itu untuk SPM sebenarnya. Saya pun bukanlah nak cerita SPM tu dari segi dia punya modul SPM sejarah, tak. Tapi saya minat sejarah. Jadi saya pun, why not, saya menawarkan diri untuk mengajar sejarah kelas malam. Kelas malam. Jadi untuk tingkatan 5 Jadi saya pun datanglah ke kelas sekolah anak saya, sekolah menengah, dengan niat iaitu untuk memupuk semangat patriotism. Itu je sebenarnya. Sebab pada pendapat saya, walaupun saya diberi modul sejarah sekian, tapi saya baca and then saya letak tepi sebab saya teringat cerita Top Gun Maverick tu, bila nak ajar, nak macam mana nak jadi pilot, kan. Jadi dia buanglah, dia buang tu ke tong sampah lah, apa semua manual tu. Jadi tapi saya tak sampai hati lah nak buang modul tu kan. Jadi saya letak tepi, saya kata macam ni lah, okey, awak, sebab apa awak subjek sejarah awak, awak minat sejarah tak? Awak pasal subjek awak dapat berapa sejarah? Bila saya tanya kepada pelajar-pelajar tersebut, memang ada yang dapat 28, ya Allah, maksudnya 38. Saya kata, awak minat sejarah tak? Dia kata memang tak minat sejarah. Oh, okey. Maknanya adakah mereka tidak memahami atau tidak menghayati, tidak meminat, tidak dengan cara penyampaian sejarah tersebut. Jadi pada pendapat saya, nombor satu adalah memupuk patriotism ataupun semangat cintakan negara terlebih dahulu. Jadi saya sampai sampai awal 8 malam, tapi saya sampai dengan semangat pukul 7.50 saya sampai. Saya sampai je, walaupun tingkatan 5, saya tegur siapa nama. Nama saya Iqbal. Nama Iqbal. Jadi saya pun kaitkan Iqbal tu seorang cendekiawan yang terkenal. Dia pun terkejut kan. Jadi saya cakap dengan mereka, apa kata, kita bila dah ramai datang ke kelas malam tersebut, saya pun okey, cerita banyak tak mahu. Sekarang ni kita kena bangun, apa kata kita nyanyikan lagu Negaraku. Jadi saya pun minta mereka semua berdiri, nyanyikan lagu Negaraku dengan penuh semangat. Jadi itu memang menjadi habit saya dan keluarga saya pun. Tak kisahlah kat kedai mamak ke atau kat rumah sekalipun, kalau Harimau Melaya ke bola sepak ke sedang ada lagu Negaraku, saya akan bangun berdiri. Walaupun saya ingat lagi di kedai mamak orang duduk kan, tapi waktu lagu kebangsaan Negaraku, saya akan automatik berdiri. Sebab saya menghargai sangat negara saya, menghargai negaraku Malaysia ini. Dan apabila lagu kebangsaan, saya akan berdiri. Malah di rumah saya akan meminta anak-anak saya, jom berdiri, bukan lama pun, tapi yang penting semangat, demi lencana di dada. Jadi saya akan minta bangun. Jadi dalam kelas tuition kelas malam tersebut, saya pun minta semua pelajar bangun. Jom lain negaraku, negaraku, tanah tumpahnya darahku. Jadi semangat untuk negara. Jadi apakah gunanya pelajaran sejarah, subjek sejarah, tapi jika tidak dapat menimbulkan patriotism atau semangat cintakan negaranya, semangat hubul watan atau cintakan negara dalam pelajaran. Jadi saya cuba tanamkan cinta negara terlebih dahulu. Sebab itulah pendapat saya, tujuan sejarah ni diceritakan supaya menjadi sempadan, menjadi satu pelajaran supaya tidak berlaku lagi kepada anak-anak kita yang lain.
Dan saya juga apabila mengajar sejarah kepada pelajar-pelajar, saya ceritakan saya seorang yang pencinta sejarah, walaupun tidaklah orang kata hebat orang-orang yang memang lagi hebat sejarah lah. Tapi saya apabila saya pergi, contohlah saya buat program, saya ada program di Pasir Salak ke sebagainya, di Perak apa, saya akan berhenti seketika, saya cari tempat di mana JW Bush tu dibunuh. Sampai tahap tu saya pergi tengok, saya pergi melawat, oh ni tempat residen pertama British dibunuh, JW Bush dibunuh, ditetak kan. Oh ni di tempat yang saya pergi, dan saya mengunjungi makam si Putum, dan kalau di Masjid Negara saya akan singgah di makam pahlawan. Jika di Sibu Sarawak, jika saya bagi talk atau motivasi, saya akan singgah ke makam Rosli Dobi. Jadi itu dah menjadi habit saya. Saya akan datang dan saya akan berdoa untuk mereka. Itu dah jadi habit. Mana sejarah tu ada dalam in your blood, dalam diri sendiri, bukan hanya dalam buku. Jadi sejarah tersebut, saya memang sangat-sangat minat sejarah, subjek sejarah. Mungkin sewaktu saya tingkatan 5 dahulu, memang cikgu sejarah saya sangat mengkagumi. Sewaktu di kisah dulu, kalau Islam Sultan Alam Shah dulu, memang saya ingat nama Cikgu Habib. Dia memang cerita sejarah dengan penuh visual, sampai saya boleh membayangkan kekayaan, kemewahan, kejayaan, kehebatan Empire Islam Melaka, Empire Melayu Melaka. Jadi saya kagum dengan cara penceritaan yang sebegitu. Jadi pada pendapat saya, apabila kita mengajar sesuatu, kita perlu ada passion atau ada satu kegairahan untuk mengajar, dan juga dapat sampai pelajar dapat memvisualkan sejarah tersebut. Jadi itulah yang menjadi habit saya apabila saya buat program ke, atau saya buat motivasi, atau saya jadi MC ke. Jika ada tempat-tempat bersejarah, saya akan singgah sebentar, sama ada sebelum atau selepas, untuk saya menghormati tokoh-tokoh sejarah yang berada berdekatan dengan tempat saya atau lokasi saya menyampaikan motivasi ataupun jadi MC dan sebagainya. Jadi minatlah sejarah, sebab sejarah itu adalah diri kita, dan kita dapat bermuhasabah, dan juga kita akan dapat belajar daripada sejarah orang-orang yang lama, dan ia adalah panduan kita untuk pada masa hadapan. So come on guys, brothers and sisters, kita minat sejarah bukan hanya untuk kita lulus SPM ataupun lulus subjek akademik dan sebagainya, tapi kita mesti cintakan sejarah negara kita. Alhamdulillah negara kita aman, makmur. Betapa banyak negara yang sedang dilanda dengan penderitaan, dengan ujian dan dugaan, tetapi hasil yang kita dapati ini adalah hasil daripada perjuangan titik peluh keringat darah mereka yang berjuang untuk kemerdekaan. Jadi saya ajak mereka bangun, berdiri dan semangat. Dan saya cakap dengan mereka tips-tips dia. Okey, awak dapat berapa markah semua ni? Saya 38, Uncle Jeff. Saya 28. Okey, macam ni. Adalah saya cakap, saya nak panggil Sir Jeff boleh, Uncle Jeff boleh, Cik Jeff boleh, whatever lah. Tapi saya kata, lepas ni markah awak tambah 10. Boleh tak? Next. Lepas ni apa? Lepas ni ada peperiksaan pertengahan tahun. Tambah 10 markah. Okey, 28 kan? Awak markah sekarang, saya minta tambah 10 markah. 38. Lepas tu peperiksaan trial pula. Tambah 10 lagi. 48. Kemudian peperiksaan sebenar SPM. Awak dapat 58. Awak lulus lah. Jadi saya tak adalah sampai saya datang terus, awak kena A. Sebab saya seorang motivator. Sometimes saya mengkritik diri saya bila saya memberi motivasi tu. Sebenarnya bukan semua pelajar tu kita nak terus dapat A semua. Ada pelajar-pelajar tu yang memang saya kadang-kadang duduk belakang Dewan. Saya tengok seminar skor A, saya duduk belakang, saya tanya, kau faham ke apa yang cikgu tu cakap kan? Saya tak faham lah, tuan cik. Okey, macam ni lah. Tak apa, tambah 10. Apa-apa saja cuba upgrade, tambah 10 markah. Jadi lebih praktikal. Itu pun diajar oleh mentor saya. Tambah 10, tambah 10, tambah 10, tambah 10. Begitu. Berbanding dengan kita terus bagi, terus high, terus A, walaupun pelajar tersebut memang asalnya gagal. Ini terus dapat E, macam mana? Ini just personal opinion. Apa saja yang peserta-peserta ataupun pelajar, saya minta mereka tambah 10. InsyaAllah lama-lama, kelamaan dia akan meningkat dan meningkat dan meningkat. Terima kasih.